再来关注独中课题，由统考特别委员会操刀的统考研究报告一拖再拖。教育部部长马志礼指出，有关报告还在最后阶段，目前还不知道什么时候才会收到报告。那至于政府今年播出的独中拨款发放机制，马志礼也不得而知。他表示，独中拨款是由财政部直接负责。国内独中今年首次获得财政预算案的拨款，总额是1200万令吉。但是教育部部长马志礼今天在国会下议院的部长问答环节上，对这笔拨款的发放制度表示不清楚。Kepada Sekolah Menengah Persendirian China pula, peruntukan ini disalurkan terus oleh Kementerian Kewangan kepada sekolah-sekolah tersebut.Memandangkan peruntukan ini disalurkan terus kepada sekolah-sekolah tersebut, maka Kementerian Pendidikan Malaysia tidak mengetahui proses dan kaedah pengagihan yang digunakan oleh Kementerian Kewangan kepada sekolah-sekolah berkenaan. Mungkin persoalan tersebut boleh diajukan kepada Kementerian Kewangan. 除了独中拨款，国会今天也提到了独中统考。根据媒体之前报道，独中统考特别委员会会在11月4号，也就是三天前提呈报告给教育部。不过，教育部部长马志礼今天表示，还没有收到有关研究报告。那几时才会收到呢？也不清楚。Effort in finalizing everything, and I mean they're working for the nation. So you should come here about it for a few weeks, another month. Let me ask.马志礼也为统考特委会帮腔，强调他们在有限的人力资源下，日以继夜、全力以赴地完成最后阶段，也接触了许多相关利益者。统考研究报告原定在今年7月提呈给教育部，却一再展延。特委会曾亲口承诺会在10月底提呈报告，但至今遥遥无期。NTV7洪美玲采访报道。